Berikut merupakan intipati NAP 2014, mentransformasi Malaysia sebagai hub automotif bagi kenderaan cekap tenaga EEV, mempromosi aktiviti nilai tambah yang lebih tinggi, memperkukuh eksport kenderaan dan komponen, menggalakkan penyertaan syarikat Bumi Putera dalam rangkaian nilai industri automotif domestik. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri yang berhormat Datuk Seri Mustafa Muhammad di bawah Dasar Automotif Nasional, lebih banyak varian kereta nasional yang baru pada harga yang kompetitif akan diperkenalkan pada tahun ini. Dasar ini juga menyasarkan sekurang-kurangnya 200,000 unit kereta diekspor dan ekspor komponen mencecah minimum RM10 bilion pada 2020. Tambah Datuk Seri Mustafa lagi, kerajaan juga akan buka kepada kemungkinan pengurangan duty excise secara beransur-ansur apabila situasi fiskal membolehkannya. Keseluruhan dasar ini menyediakan pakej keuangan berjumlah kira-kira RM2 bilion. Dan langkah-langkah pelan pelaksanaan bagi merealisasikan NAP 2014.